Bzzz. Abah, dengar nak ni, Abah. Apa dia? Abah orang ingat kan lagi ni dah boleh, Abah. Ya je. Alah, kita lepak kat sini je lain. Alah, nak lepak kat Abah. Please. Eh. Cucah. Hai. Bagi Abah tukar baju dulu. Boleh? Ha, jom. Ha. Tukar baju. Tukar baju. Hai. Alah, dah ingat. Sambal kerang ke? Best. Eh, Bang. Macam ada benda yang tak kena. Jangan. Apa ni? Eh, janganlah kat sini. Malu lah, nanti orang nampak. Boleh tukar baju, aku nampak. Abah, cepat Abah. Ya, kat sini. Lepas tangan dia macam gini. Lepas tu keluar power. Lepas tu rasa tu meletak lah, Abah. Lepas tu? Lepas tu dia pergi ke angkasa lepas lah. Dekat sini lampu dia kelip-kelip. Dia tak boleh di sini lama-lama sangat. Tapi kawan-kawan Go tu tak tahulah dia tu Ultraman. Oh, macam tu. Sedap.
Lady. Pas. Bawa tengok apa? Dah buang ke plastik tu? Dah, bah. Lepas ni jangan main lagi lah benda tu. Hmm. Kesian kan burung tu hari tu? Hmm. Abah bila dah besar, nanti orang ingat nak jadi doktor lah, bah. Alah, takkan nak jadi cikgu macam abah? Tak, nak jadi doktor. Lagi best. Boleh, bah. Boleh. InsyaAllah. Hidup ke? Cikgu tak nak? Nak. Cikgu tak nak jadi cikgu? Memang tak best. Oh, tak best. Doktor best lah? Ya. Cikgu doktor? Cikgu apa juga? Doktor cikgu? Hmm. Thank you.